掌管警队的内政部长穆尤丁在上任后今天第一次到访武吉阿曼警察总部，与全国总警长福兹等警队高官开会。在之后的记者会上，记者趁机针对几项热门课题询问穆尤丁，例如何时逮捕前首相纳吉急政潜逃的红衫军领袖加马尤诺斯。Tan Sri, ada bincang tak bila bekas Perdana Menteri Najib Razak akan ditangkap dan didakwa? Itu belum lagi. Itu saya serah kepada pihak berkuasa yang sudah dibentuk, baik pasukan petugas ataupun tim yang telah ditubuhkan oleh pihak kerajaan. Dan mereka, saya fikir, diberikan sepenuh kuasa untuk menentukan apa langkah-langkah yang wajar diambil dari sudut undang-undang.Untuk menangani kes-kes yang berkaitan dengan skandal-skandal baik 1MDB, SRC dan sebagainya. Kalau boleh hari ini nak tangkap. Tapi soal proses dan prosedur yang mesti ada, ketua polis pun ada di sini yang telah beritahu kepada saya, mereka telah maklum dengan pihak berkuasa kepolisian di Indonesia tentang masalah itu dan minta supaya diberikan kerjasama, dan saya berharap mereka akan berikan kerjasama dan bekerjasama dengan kita lah。除了纳吉与加马，穆尤丁在记者会上也说，警队各部门也已经设下了必须达成的关键绩效指数与目标，以确保警队的效率获得提升。穆尤丁也强调，他不会质疑警队的忠诚度，并希望警队可以合作，保障国家安全。Now about their loyalty to the government of the day, Inspector General of Police today in his speech reiterated the support of the Polis Diraja Malaysia to the government of the day, which is the Pakatan Harapan government. It's just not only loyalty, but the willingness to work harder to deliver what is expected of them to deliver for the people. And safety and security of the nation is something that we cannot compromise.